adalah satu berita yang di Melaka Tengah pada 28 November. Lions Club Tanjung Bidara ialah satu organisasi amal. Lions Club Tanjung Bidara ni seorang persatuan sosial, menyantuni dan menceriakan 13 pesakit kanser kanak-kanak dengan membawa mereka menerokai The Score Oceanarium secara percuma. Okey, mereka telah menyantuni maksudnya bersimpati, menceriakan, menggembirakan. Jadi mereka bersimpati dan nak menggembirakan kanak-kanak ini. Mereka telah bawa mereka pergi ke Score Oceanarium, pergi tengok haiwan lautan secara percuma. Jika Cisan Jigong Lions Club 联名以及想要让 13位获得有 cancer 疾病的孩童，想让他们开心，他就带他们去了那个海洋馆。 免费带他们去海洋馆. Menerokai maksudnya mengembara, pergi. Presidennya, presiden ialah ketua ataupun pengerusi. Presiden apa? Presiden Lions Club Tanjung Bidara iaitu Lee Hong Jin berkata, program ini merupakan program amal bagi meraihkan kanak-kanak dari National Society Malaysia Cawangan ke Melaka sekaligus dapat melupakan seketika kesakitan yang terpaksa dilalui. Okey, program ini ialah program amal, iaitu mereka tidak ada dapat apa-apa keuntungan. Mereka secara kerja amal sahaja nak bawa budak-budak ini pergi bermain. Okey, 他的主席呢, President 主席 Lee Hong Jin, 谁的主席? Lions Club Tanjung Bidara 的主席 Lee Hong Jin 说, 这个活动呢, 是一个, 慈善活动, 为了让这同, 这个孩童呢, 可以暂时忘却他们, 被逼所要承受的痛苦. Okay, menurutnya 他说, selain meluangkan masa bersama kanak-kanak, 除了花费时间和孩子一起, mereka juga dapat mempelajari ilmu pengetahuan untuk dikongsi bersama rakan-rakan yang lain. Mereka juga dapat mempelajari ilmu pengetahuan untuk dikongsi bersama rakan-rakan yang lain. Salah satu tanda keprihatinan kami mendekati golongan seperti ini dengan memberi peluang mereka melihat pelbagai jenis hidupan laut dengan lebih dekat. Okay, 其中一个我们想要做的事情呢, 让他这群孩童就是给他们机会能够看到各种海底生物，可以更接近他们. Apa yang kami harapkan usaha sebegini dapat diteruskan supaya kanak-kanak ini tidak merasakan dirinya dipinggirkan masyarakat. Apa maksud dipinggirkan? Dipinggirkan maksudnya mereka rasa tidak ada orang nak peduli mereka. Mereka rasa tidak penting, diketepikan. Okey, katanya ketika ditemu, ditemu maksudnya dijumpa pada program berkenaan. Mereka, 在他当他在这个活动遇见的遇见到这个李红进的时候呢，他也说了，他们希望这个活动可以继续进行，来让这些孩童不会觉得自己是被忽视的，是不被这个社会所需要的。